Okay guys, so assalamualaikum, welcome back to my channel. Thank you so much siapa yang dah tengok vlog-vlog sebelum ni. Dan aku sebenarnya dah banyak kali rekod untuk mengetahui korang aku guna iPhone, guna kamera. Sebab daripada hari tu start boleh balik rumah, masa kita punya PM Omol semua, aku dah balik. So aku banyak dah rekod sebenarnya, tapi dia macam jadi tak, aku tak konsisten. Aku tak tahu macam mana nak stay. Mungkin job tu memang ada kan, tapi ada je masa free. Tapi kalau masa free pun kadang kita pun ada benda lain nak buat kan. Macam korang pun ada benda lain korang nak buat. So dan kini ni aku sempat nak buat, set to the point lah. Hari tu aku 7 hari bulan, hari tu aku pergi rumah kawan aku Berk, ataupun aku panggil dia Berk, nama actual dia Nakib Alif. And dia plan dengan aku untuk buat B-roll lah. So aku first time buat B-roll. Aku dah banyak tengok dah B-roll, macam-macam B-roll lah, mostly daripada UK, US lah, UK kan. Macam aku rasa korang kenal lah, macam contoh-contohnya Daniel Schiffer, macam Peter Lindgren, and then adalah lagi beberapa kan. Tapi aku just mention yang aku tengok lah. Ada je lagi, ramai je lagi, ramai dah buat dah. Okay, so basically the idea macam saja nak test, nak buat B-roll. Aku pun tak pernah buat B-roll lagi. So B-roll tu macam kita orang panggil member kita orang nama Ani. So kita orang suruh dia berlakon macam untuk jadi talent lah. So dia akan buat roti. Roti simple je. Kalau korang tengok video ni macam apa benda ni final final product dia. Sebab memang tak plan. Memang okay, kau buat roti ni, roti ni, goreng-goreng tu, goreng ni, okay, and then dah. Aku rasa tu je kot. Aku nak sembang, nanti kita sambung lagi. So aku harap korang enjoy tengok B-roll ni. Ada dua version. Okay, aku terlupa beritahu, ada dua version. Satu version korang kena tengok kat channel member aku lah, which is Nakib Alif. And then satu aku punya version dekat YouTube aku. Okay, so korang enjoy lah tengok B-roll ni. Pendek je. Okay. I was tempted, tempted. Okay, so macam mana video B-roll tu? Aku harap okey lah kan. Sebab jujurnya ni memang first time. Kita orang tak ada plan pun. Adalah memang ada plan shot, tapi macam plan on set lah kan. Bukannya daripada dah seminggu, sebulan sebelum dah plan macam wish kena buat macam ni ni, kena buat macam ni. Tak, kita orang sampai tengok location. Location tu dekat rumah Nakib, member aku tu. So sampai kita plan sekejap je. And then okay, dia shoot, aku shoot, dia shoot, aku shoot. So more of behind the scene tentang B-roll ni ada dekat YouTube Nakib Alif. So korang boleh pergi ke YouTube Nakib Alif dan dia akan share lah kat situ, sekali dengan behind the scene aku shoot sekali. Okay, and then so tu sajalah. Okay guys, so thank you so much for watching this video. Video pendek je, just aku nak share the B-roll punya, so that aku pun boleh simpan. Sebab kalau aku simpan lagi lama-lama, aku tak tahu bila aku nak post semua. So better aku post. Alright, so I think that's all. Thank you so much for watching. Please share, like, subscribe. Dan satu lagi aku nak cakap, aku minta maaf sangat. Sebab sebelum ni memang aku nak post daripada bulan 5, bulan 6 macam tu. Banyak benda aku buat sebenarnya, aku pun tak tahulah. Aku tak jumpa lagi cara yang betul workflow tu kan. Sebab aku work for now freelance, so memang berbelah bahagilah masa tu kan, kerja semua. So tu je kot. Okay, thank you so much for watching, and see you guys in the next video, insyaAllah. Bye, assalamualaikum.